Saya hari-hari edit video dan sini saya ada satu tools tambahan yang akan mengubah cara saya edit video. Tengok ni. Saya pakai benda ni saja, sebelah tangan saja, saya boleh edit video saya. Saya boleh scroll timeline, saya boleh edit, saya boleh delete, mudah. Benda kecil ni nama dia Toolbox. Ini adalah bukan mouse, bukan keyboard, tapi ianya adalah sebuah additional punya input device yang khas untuk membantu kerja kita. Kerja bila kita guna komputer, di mana ada certain action dekat komputer kita. Biasa kalau kita guna komputer, kita akan gunakan software. Ada certain action dalam software tu leceh sebenarnya kalau kita nak guna mouse ataupun touchpad ni dengan kita punya keyboard. Benda macam ini akan membantu kita. Tengok dekat sikit, dia ada knob sini, 1, 2, 3. Macam wheel ni kan. Dan dia ada banyak button. Tepi ni ada button, macam arrow ni ada, atas tu ada, dan tepi sini pun ada juga button. Saya bukan reviewer sebenarnya, saya lebih pada education punya content. Tapi yang ini, benda ni memang betul-betul memudahkan saya punya proses editing. Dan lagi part color grading dengan color correction, saya nak betulkan dia punya shadow, nak rendahkan shadow ke, nak naikkan shadow, ataupun saya nak adjust dia punya highlight, sangat-sangat mudah. Saya tunjuk jap kenapa benda ni memudahkan kerja saya. First, tengok kat keyboard saya ni. Saya biasanya kalau edit akan guna keyboard area sini tau. Saya akan assign key kat sini untuk shortcut dia. Saya boleh apply, assign key yang sama dekat button-button kat sini. Sini saya boleh assign balik key. Tapi itulah, kalau setakat assign key tu tak ada apa sangat pun, sebab keyboard saya pun boleh buat benda ni. Contoh kalau masa tengah edit video, saya akan tekan X untuk potong tau, untuk splitkan saya punya clip tu. Saya tandakan split lagi satu, dan saya tekan D untuk delete. So clip yang tengah tu akan hilang. Sama juga benda yang sama, tapi saya boleh gunakan saya punya tools ni, toolbox ni. Saya boleh key kanan timeline saya dekat wheel tepi ni. Saya boleh tekan untuk tandakan, tekan untuk tandakan satu lagi, pergi tengah, dan saya boleh delete kat situ je. Dia mudahkan sikit lah. Tapi boleh je saya nak guna benda-benda semua ni dekat saya punya keyboard. Benda yang sama je. Kombinasi mouse dengan keyboard saya ni, touchpad ni, dah kira okey dah, tak ada masalah pun. Kalau setakat shortcut, saya tak heran. Sebab kita boleh ambil keyboard yang lain, cocok je keyboard tu dekat kita punya komputer, dan kita boleh assign setiap key keyboard tu untuk jalankan function-function yang lain. Kita boleh set up, kita panggil tu macro key. Kita boleh set up dia macro dia. Tapi apa yang membuatkan device macam ni jadi sangat-sangat berguna adalah dia punya knob-knob ni. Macam kat sini kan, kita ada knob kat sini, dekat sini ada, sini pun ada wheel-wheel sini. Knob-knob dengan wheel ni sangat memudahkan sebab kita boleh control value dengan mudah. Contohnya kalau saya nak sini buat timeline, adjust timeline kat sini. Sini saya boleh adjust value. Dan wheel kat atas ni pula saya boleh buat untuk zoom in zoom out. Setiap function ni kita boleh customize. Contohnya kalau satu button C1 ni saya nak letak action, saya klik, saya boleh pilih untuk general ataupun macro. General ni ikutlah korang nak set button apa. Macro ni best sikit, kita boleh letak action yang panjang. Okay, contoh kalau saya buat baru punya action macro, saya tambah, saya tulis demo shadow. Saya nak adjust shadow untuk saya punya video. Okay, contoh demo shadow situ, saya tambah action. Okay, action ni ada macam-macam jenis kat sini. Shortcut, delay, mouse action, text, open, macam-macam kita dah buat. Yang biasa kita gunakan mouse ni. Mouse tu pun ada banyak pilihan. Ini kalau contoh text, ini kalau nak open software. Kalau ni kita nak set delay. Okay, saya nak buat mouse dulu. Okay, mouse, saya left mouse, saya klik sini. Saya boleh set nak letak mana cursor mouse saya ni. Contoh saya nak letak dekat color wheel kan. Letak cursor mouse kat sini dan tekan. Nanti saya punya toolbox tu akan dapatkan dia punya koordinat dia tu. Lepas tu saya plan saya punya action. Lepas tekan atas ni, saya nak tekan pula color board ni. Contoh ini action yang saya nak. Action ni saya boleh tambah lagi dekat bahagian toolbox ni. Contoh action saya tambah, saya letak delay dulu. Okay, satu delay dalam 10 milisaat. Okay, supaya ada delay. Tambah action, saya letak mouse balik. Ulang benda yang sama. Saya klik, pilih tempat mana yang saya nak klik. Okay, letak cursor kat sini. Saya klik dekat toolbox, dapat dia punya koordinat. Lepas tu saya plan lah. Lepas klik kat tempat tadi, saya nak mana pula? Contoh, color board, settle, saya nak sentuh dekat shadow. Saya nak mouse saya klik dekat shadow. Saya boleh set lagi. Action, tambah, letak delay lagi. Okay, dan saya tekan action tambah lagi. Mouse action, saya nak pilih koordinat dia dekat shadow ni. Dapat shadow punya koordinat. Settle. Okay, semua dah ada tersusun saya punya action ni. Tengok real time. Bila saya tekan je button tadi tu,
dia automatik tukar dekat shadow saya. Saya boleh adjust shadow dengan mudah. Kalau tak sebelum ni, kalau guna mouse, ya Allah, banyak step saya kena buat. Sebab saya nak adjust dia punya percentage kat sini. Nampak tu, ada graf ni kan. Kalau contoh sebelum ni, saya akan gunakan mouse pad saya ni. Okay, touchpad. Saya akan drag atas, bawah. Atas, bawah. Nak tekan setting ni satu hal. Lepas tu kena atas, bawah lagi. Kalau kat sini, senang. Saya tekan satu button dan saya gunakan yang wheel atas ni. Saya set untuk up, down. Saya boleh control kat sini. Nampak tu? Atas, bawah, atas, bawah. Tak payah pakai mouse, tak payah klik banyak-banyak. Simple kan? Saya boleh adjust kat sini. Dan saya akan tengok saya punya waveform ni. RGB waveform. Adjust kat sini saja. Nampak tak? Bila ada benda macam toolbox ni, saya punya step untuk editing tu banyak berkurang. Kalau contoh, macam saya nak kata color tadi kan. Setiap clip, saya akan adjust dia punya color dia. Sebab clip ataupun video kita bukan sentiasa konsisten dia. Dia punya highlight mungkin ada yang video ni terang sikit, ada video ni kurang sikit. Sebab saya punya multi kamera. Lepas tu kejap pakai handphone, kejap pakai kamera atas, kejap pakai kamera depan. Kalau saya guna kamera atas ni, bila saya zoom out kan, dia punya exposure lain. Dia punya keterangan video tu berbeza. Bila saya zoom in, dan video tu akan nampak kadang gelap sikit. Jadi sebab tu saya kena setiap clip tu, saya kena adjust. Satu video, maybe dalam, at least lah, kalau yang average dalam 40 klip lebih kurang. Saya tukar kamera depan, tukar kamera atas, pakai handphone, banyak klip video saya. Dan setiap video klip tu, dia punya exposure tu mungkin berubah-ubah. Walaupun satu video, ada banyak kali berubah dia punya exposure dia. Dia punya keterangan video tu. Jadi banyak step. Jadi bila saya nak adjust exposure sahaja, saya akan berulang step yang sama saja. Di mana saya kena ambil saya punya, tak kisahlah kalau pakai Windows ke pakai apa, kan kita kena ambil mouse kita, cursor kita tu kena gerakkan pada satu tempat, tekan, klik, adjust. Lepas tu pula pilih kita nak adjust apa. Lepas tu pula kita kena gerakkan mouse atas bawah, untuk adjust dia punya, nak terangkan ke, nak gelapkan ke, kena adjust kat situ. Banyak step. Bayangkan satu video saya kena ulang 40 kali benda yang sama. Dan setiap satu kali benda tu ada dalam 4-5 step. Leceh. Kalau benda tu kena buat sekali je, saya tak ada isu sangat. Tapi bila benda yang ada beberapa step tu, saya kena ulang step yang sama sebanyak 40-50 kali, dah banyak makan masa dan buatkan kita rasa penat dan stres. Tanyalah editor-editor. Kalau edit video yang agak kompleks, bukan video, kalau cakap macam ni senang video depan ni. Ada orang nak mudah tak adjust. Tapi saya nak hasilkan konten yang berkualiti, konten yang akan buat audiens saya enjoy tengok video saya. Jadi saya kena buat yang terbaik lah. Kena pastikan setiap klip yang saya tunjuk tu adalah klip yang terbaik. Benda tu adalah effort. Jadi benda ni memudahkan kerja saya. Effort saya berkurang dah. Saya boleh fokus kat benda lain pula. Yang saya tunjuk tadi tu baru exposure tau. Nak adjust dia punya video tu terang sikit ke, nak gelapkan sikit lah, baru adjust kat situ. Itu saja dah nampak leceh. Bila guna benda ni, 2 step je. Daripada setiap kali saya nak buat, saya kena ulang 4 ke 5 step. Saya dah potong 3 step, jadi tinggal 2 step. Di mana saya hanya perlu tekan satu button ni dan control value dia dekat wheel ni, dekat knob ni. Contoh yang kalau yang button tadi tu untuk shadow, yang belah kanan ni untuk highlight. Saya dah set awal-awal. Itulah dia additional controller. Kalau ni namanya toolbox. Bayangkan kalau knob ni ada banyak lagi. Ini satu je kat tengah ni. Kalau bayangkan saya tak tepi sikit. Kalau bayangkan dia besar lagi dan ada satu sini, satu sini, satu sini, satu sini. Ada banyak benda kat sini, kita boleh control macam-macam tanpa perlu button kaki kanan tu dah. Lagi je banyak masa. Kalau contoh sebelum ni saya kena tekan button ni, ini tukar untuk tukar mode highlight dengan shadow. Ini saya boleh buat shadow, ini highlight, ini zoom in, zoom out. Macam-macam saya boleh set. Kalau korang tanya saya, ada tak yang besar macam tu? Ada. Bukan sangat besar yang macam tu. Besar gila lagi pun ada. Kalau yang orang kerja color grading untuk movie, korang boleh tengok dia punya studio dia tu memang khas. Panel, control panel tu besar sangat untuk adjust macam-macam. Semua ada knob sana, ada tolak tarik sini, macam-macam. Itu lagi puluh ribu harga benda tu. Kalau macam ni kecil ni pun dah harga dalam, maybe dalam 600 lebih lah. Saya pun tak pasti lah, $169. Saya akan letakkan link dalam description ni. Kalau pakai kod saya, maybe dapat diskaun sikit. Saya tak pasti diorang setting macam mana. Tapi diorang hantar saya ni dan suruh saya test. Kalau jujur tanya saya, untuk orang macam saya, harga $600, saya rasa sangat-sangat berbaloi. Sebab dia memudahkan sangat-sangat-sangat kerja saya. Benda ni pun bukan untuk video je. Kita boleh set up kita punya controller ni untuk berfungsi pada software-software lain. Contoh macam Photoshop. Kan dulu saya banyak ambil job design. Benda macam ni kalau ada masa tu memang saya dah beli dah. Sebab kalau design pun banyak guna knob-knob ni.
Contohnya saya nak adjust saya punya brush, nak adjust dia punya itulah exposure, color tu nak cantikkan sikit, hue and saturation tu saya nak adjust kan. Mudah pakai benda macam ni. Tak payah nak klik situ, klik sini, klik situ, klik sini. Leceh. Kalau fotografi pun akan banyak mudah pakai benda ni. Sebab kita nak adjust macam-macam. HSL lah, contrast lah, dia punya highlight, shadow apa semua, kita mudah nak adjust pakai benda ni. Sebab kalau fotografer betul, banyak gambar dia kena adjust kan. Setiap gambar tu bukan sentiasa dalam kondisi yang terbaik. Dan gambar tu biasanya kita akan dapat gambar yang raw. Bila raw file punya gambar, kita kena ada banyak buat adjustment. Benda macam ni akan memudahkan kerja kita. Cuma kalau nak complain tu, dia punya binaan luar ni okey, pakai USB Type-C dah okey dah. Cuma button dia tak rasa mahal sangat. Saya tak rasa premium sangat. Kalau macam saya punya produk lain, dia macam Blackmagic design ke apa, dia punya button tu agak sedap sikit. Kalau yang saya biasa buat live pakai Atom tu kan, button dia boleh rasa premium sikit. Yang ini dia ke arah sederhana dan murah. Dia punya button, dia punya feeling dia lah. Tahan lama mana tu saya tak boleh nak cakap lah, sebab saya pun baru try beberapa kali. Walaupun saya berpuas hati, boleh je guna, tapi long term tu saya tak pasti berapa lama. Harga pun RM600. Sebab benda macam ni biasanya orang boleh jual harga RM1,000 lebih kalau benda tu berkualiti. Yang ini dia jual dalam RM600. Boleh lah, still under expectation saya. Okay, itu sajalah. Saya rasa punya sharing ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum. Ini kalau saya pergi travel, memang saya akan bawa benda ni lah. Best. Edit pun rasa macam cool. Sebab saya masih edit tu, pusing-pusing macam tu je. Sebelah tangan je saya edit. Okay.